Hai, Assalamualaikum. Saya Nazatu dari Board Orang Lapar. Okey, hari ini saya nak tunjukkan cara untuk membuat kuih apam puri. Kuih ni selalunya saya beli kat pasar malam, tapi sebab dah lama sangat tak pergi pasar malam, so saya buatlah sendiri. Okey, jom kita mula. Mula-mula kita buat dia punya inti dulu, iaitu inti kastad. Kat sini saya ada tepung gandum, lepas tu masukkan sedikit tepung kastad, masukkan gula dan juga air. Senang je nak buat dia punya inti ni, cuma gunakan bahan-bahan yang basic je. Okey, lepas tu saya masukkan sedikit pewarna supaya warna inti ni lebih menyerlah dan cantik. Kita kacau semua bahan ni sampai sebati. Make sure tepung dan gula tadi hancur. Okey, bila dah sebati tu kita masukkan kat dalam kuali untuk dimasak. Tapi sebelum tu kena tapis dulu supaya tak ada ketulan-ketulan tepung kat dalam inti ni. Okey, untuk masak ni kita kena sentiasa kacau inti ni supaya dia tak cepat hangit. Mula-mula ni kita boleh pasang api sederhana. Lepas tu bila nampak inti tu dah semakin pekat, kita boleh slowkan api supaya inti ni tak cepat hangit. Make sure kita sentiasa kacau inti ni supaya dia tak berketul-ketul. Kita kacau lagi inti ni sampai dia punya tekstur lebih kurang macam ni. Tapi jangan terlalu pekat sebab bila inti ni sejuk nanti dia akan jadi lebih pekat. Lepas tu kita ketepikan dulu dia punya inti dan buat dia punya kulit pula. Untuk kulit ni saya gunakan tepung gandum. Lepas tu saya letakkan sedikit gula untuk bagi rasa manis sikit dekat kulit ni. Kalau tak nak letak gula pun tak apa. Lepas tu letakkan sebiji telur dan juga baking powder. Kalau tak nak guna baking powder boleh juga letakkan yeast. Tapi kalau nak letak yeast, boleh letak lebih kurang dalam 1 sudu besar. Lepas tu kita masukkan air dan kacau semua bahan ni sampai sebati. Lepas tu saya letakkan sedikit garam. Sebenarnya tadi terlupa nak letak, so saya tambahlah kat sini. Kita kacau sampai adunan ni sebati. Lepas tu kita tapiskan adunan ni untuk pastikan tak ada tepung yang berketul kat dalam ni. Saya bahagikan adunan ni kepada 2 bahagian sebab saya nak letak 2 warna. Tapi kalau nak letak 1 warna pun boleh juga, ataupun boleh buat kosong macam ni je. Okey, untuk warna ni tak kisah kita nak letak warna apa pun. Saya guna warna merah dan juga warna hijau. Lepas letak pewarna ni, kita bolehlah kacau sampai warna tadi nampak sekata. Lepas tu kita panaskan kuali dan sapukan dengan sedikit minyak. Bila kuali dah panas, kita masukkan sedikit adunan kulit tadi. Kalau nak buat besar, boleh letak banyak. Kalau nak buat kecil, letak sikit pun dah cukup. Adunan ni bila kita letak dalam kuali dan dia mengalir terlalu cepat dan tak dapat bentuk yang cantik macam ni, maksudnya adunan tu terlalu cair. So kita boleh tambah sedikit tepung lagi untuk memekatkan dia. Lepas tu pula, kalau adunan tu tak mengalir dengan cantik, maksudnya dia terlalu pekat. So kita boleh tambah sikit air untuk bagi adunan tu mengalir dengan cantik ke atas kuali tu. Okey, bila adunan tu dah kering, kita boleh angkat dan letakkan inti. Inti ni terpulang, kalau nak letak banyak boleh, nak letak sikit pun boleh. Lepas tu kita lipatkan dia dan kepitkan tepi ni supaya dia melekat. Setengah orang gunakan acuan karipap untuk buat kuih ni, so dia akan lebih cantik lah. Cumanya lebihan tepi kulit tu nanti akan terbuang. So kalau tak nak membazir, kita buat je lah macam ni. Buat macam ni pun masih lagi boleh melekat kat tepi dia. So jangan risau, okey? Okey, kuih kita pun dah siap, dah boleh makan. Sesiapa yang sukakan kuih apam puri berinti kastad, bolehlah cuba resipi ni. Kulit dia memang sangat lembut, lebih kurang macam kuih ketayap. Okey, itu je daripada saya. Selamat mencuba. Bye. Assalamualaikum.